Tahu apa tuh? Siapa? Eh. Pipi doli doli. Pipi doli doli. Pipi doli doli. Peruk tu, tengok peruk tu. Nenek. Nenek, biar pisau. Sudah ya, ini tu. Ha. Ha. Sudah ya, ini tu. Ha. Oh, berjaya. Dadang dadang dang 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 dadang dadang dang. Sampai main gapo gitu. Alah, manjis sangat. Dia habis nak. Nak. Habis nak. Nak, dek. Tu abang mang tu, tu. Cepat. Tepat budak macam. Tu ku abang. Syifa. Syifa. Ku abang bangun. Cepat. Cepat aku abang bangun, cepat. Tu abang ni tidur ni. Saya bangun lagi abang ni. Syifa. Kubang-kubang. Sabah, sabahul khair. Sabahul nur. Dek. Masyam. Masyam ni. Dah masyam ni. Syifa.
Bye bye. Gimana? Bye bye. Siapa? Siva. Na ilaha illallah. Tanya adik tak guna. Masih ngamai ke abi yo. Dek. Oh, mai sini. Sini. Tang. Ayah. Siapa? Tinggal kau umi ngepek Ada orang buli abi. Tolong. Ada orang buli abi. Ni budak ni buli abi ni. Oh, aja betul babo mama. Man hiya Siva al-Arifi. Ismi Siva al-Arifi. Katakanlah bil lughatil arabiyah. Adik makan apa tu dek? Masya Allah.
Masya Allah. Pipi pony. Pipi pony. Pipi pony. Apa jenis-jenis tak? Apa jenis-jenis tak? Apa jenis-jenis tak? Ame te kite. Ame ne gidi gidi. Mama.